Hai, Assalamualaikum. Sempena menjelang Hari Raya, saya akan kongsikan satu lagi resepi biskut raya mudah tapi sedap sangat, iaitu biskut nestum yang rangup. Rasa nestum sendiri pun dah sedap, digabungkan pula dengan rasa mentega yang mewah. Biskut nestum jadi sudah semestinya bahan utamanya adalah nestum. Saya gunakan yang repack daripada kedai bakery. Dia tak ada brand. Saya akan gunakan 50 gram biji nestum ni, iaitu kalau sukatan cawannya, satu cawan. Saya akan kisarkan dengan menggunakan pengisar kering. Kisarkan separa hancur. Separa hancur ni maksudnya dia tidaklah terlalu halus sangat. Teksturnya lebih kurang begini sahaja. Ketepikan sekejap nestum kisar. Ini pula mentega bergaram, iaitu salted butter. Anda boleh gunakan apa-apa jenama pun, ikutlah kesesuaian cita rasa sendiri. 10 minit selepas kita keluarkan dari peti sejuk, boleh terus didadukan dan boleh terus digunakan. Ini untuk mengelakkan biskut kita dari jadi terlalu berminyak. Masukkan ke dalam mangkuk pengadun bersama dengan gula icing yang diayakkan. Tujuan kita ayak ni sebab kadang-kadang dalam gula icing tu dia jadi berketul. Kacaukan mentega dan juga gula icing hingga sebati. Tak perlu terlalu kembang, bila nampak sebati berhenti mengacau. Seterusnya saya akan masukkan sebiji kuning telur yang bersaiz besar. Grade A ataupun B gunakan sebiji. Dan juga satu sudu kecil esen vanila. Kacau sebati. Ini pula biji nestum yang kita kisarkan separa hancur tadi. Saya juga akan masukkan 50 gram serbuk badam. Serbuk badam ni akan menyedapkan lagi biskut kita. Jangan skip ya. Masukkan juga tepung jagung dan ayakkan. Seterusnya, saya akan masukkan tepung gandum pula. Juga akan diayakkan. Saya terus ayakkan masuk ke dalam mangkuk pengadun. Kacau sedikit dengan menggunakan sama ada spatula ataupun senduk kayu. Kemudian, saya akan ulikan pula dengan menggunakan tangan. Uli hingga sebati dan mendapat duh yang tidak melekat di tangan. Kalau duh terlalu keras, anda boleh masukkan satu sudu besar mentega. Tapi kalau boleh kepal begini, maksudnya duh tu dah elok dah untuk kita buat biskut. Ketepikan sekejap dan saya akan rehatkan adunan lebih kurang 10 hingga 15 minit supaya dia dapat sebati dengan baik. Bahagikan duh kepada 3 bahagian dan setiap kali ambil anggaran 1 bahagian sahaja untuk kita canaikan. Letakkan plastik di atas duh untuk mengelakkan duh tu melekat pada penggelik. Kita akan gelikkan duh dengan ketebalan anggaran 1/2 hingga 1 cm. Ikutlah ketebalan mana yang anda suka. Tapi jangan terlalu nipis sangat, takut nanti mudah patah. Taburkan sedikit tepung gandum pada permukaan duh jika perlu. Kemudian ambil acuan yang anda suka, celupkan acuan ke dalam tepung gandum dan ketuk-ketuk sedikit. Ini bertujuan untuk mengelakkan duh tadi melekat pada acuan. Terap duh dan kemudian letakkan di atas dulang pembakar. Dulang pembakar tu, iaitu tray, kalau anda tak nak alas dengan baking paper ataupun tak nak greaskan dengan mentega pun tak apa. Sebab biskut ni dia tak akan melekat ya. Tapi kalau anda gunakan tray yang jenis berwarna hitam tu, anda kena grease sebab tray yang hitam tu dia mudah melekat. Ulangi langkah yang sama seperti tadi sehingga habis. Saya akan gunakan sebiji kuning telur yang bersaiz besar. Kuning telur ni untuk kita sapu di atas biskut nanti. Tak perlu campurkan apa-apa sebab tujuan kita letakkan kuning telur ni supaya nanti nestum yang kita taburkan di atas biskut tu akan melekat pada biskut dengan baik.
Pukul sedikit dengan menggunakan garfu ataupun sudu. Langkah seterusnya, sapukan pada bahagian atas biskut dengan kuning telur. Hati-hati jangan sampai kuning telur tu meleleh pada tray. Nanti biskut anda melekat pula selepas siap dibakar. Dan sekarang kita akan taburkan pula dengan biji rhinestem di atas biskut. Biji rhinestem ni tak perlu dikisarkan ya. Kita akan taburkan biji rhinestem yang kasar sahaja. Buatlah sehingga habis. Saya dapat anggaran 110 hingga 120 keping biskut. Bilangan ni bergantung pada ketebalan duh yang anda canaikan tadi. Panaskan oven selama 10 minit dan bakarlah biskut sehingga masak mengikut kapasiti oven masing-masing. Saya gunakan api atas dan bawah dan saya juga offkan kipas oven. Kalau saya onkan kipas oven, biskut saya jadi masak tak sekata. Ini pun bergantung pada setting oven masing-masing. Bila masa tamat, cuba ambil pisau plastik dan tolakkan begini. Kalau biskut anda dapat ditolak dan bergerak, menandakan dia telah pun masak sempurna. Dan bahagian bawah biskut akan bertukar menjadi perang. Biarkan biskut sejuk sepenuhnya sebelum disimpan dalam bekas kedap udara. Anda kena cuba resepi ni sebab memang sangat sedap. Rasa nestum sendiri dah sedap, digabungkan pula dengan rasa mentega yang mewah iaitu buttery dan juga rasa berlemak dari campuran serbuk badam dalam adunan biskut ini. Teksturnya pun dah nampak rangup. Selamat mencuba semua. See ya.